Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jom lihat berita-berita menarik pada hari ini. Microsoft merancang untuk mengurangkan 10,000 pekerja pada tahun 2023. TT Vision Holdings Berhad melonjak 276% kenaikan daripada harga penawaran pada hari pertama didagangkan. Export Malaysia naik 25% pada tahun 2022. Microsoft dia merancang untuk mengurangkan 10,000 pekerja pada tahun 2023. Syarikat gergasi teknologi Microsoft Corp berkata ia merancang untuk mengurangkan 10,000 pekerja atau sekitar 5% daripada kaki tangan mereka. Langkah ini dilihat sebagai satu usaha untuk berdepan dengan pasaran yang semakin suram yang telah memberikan kesan kepada banyak nama-nama besar industri teknologi. Pemecatan itu berlaku kerana syarikat perisian itu mengatakan ia melihat sentimen pelanggan yang berhati-hati dalam membuat keputusan. Ditambah pula beberapa bahagian dunia dalam kemelesetan. Microsoft dijangka nak mendedahkan kenaikan pendapatan yang paling perlahan dalam 6 tahun dalam laporan pada 24 Januari ini, berbicara lebih awal pada hari sebelum perancangan pengurangan pekerja diumumkan, CEO Microsoft, Satya Nadella, menyebut bahawa industri teknologi sedang melalui masa yang perlahan dan penyesuaian perlu diambil. Microsoft mengikuti syarikat teknologi besar lain yang telah mengumumkan pengurangan ribuan pekerja dalam beberapa bulan yang lalu. Amazon.com Incorporated akan mula melakukan pengurangan pekerja pada hari Rabu. Tindakan pengurangan pekerja terbesar dalam sejarahnya ini memberi kesan kepada lebih daripada 18,000 orang pekerja. Meta pula yang memiliki Facebook mengumumkan pengurangan pekerja yang drastik pada musim Gugur yang lalu. Dalam masa yang sama, rangkaian media sosial Twitter Incorporated juga telah mengurangkan separuh kaki tangannya. Pembangun corporate cloud software Salesforce pula telah melakukan pengurangan pekerja sekitar 10% pekerja pada bulan ini. Microsoft berkata 1.2 juta US dollar akan diperuntukkan untuk kos penamatan pekerja, perubahan kepada portfolio hardware dan kos untuk menyatukan sewa tanah apabila syarikat itu meningkatkan kepadatan tempat kerja yang lebih tinggi. Dalam hantaran blog dan email kepada pekerja, Satya Nadella, CEO Microsoft berkata bahawa walaupun syarikat itu menghapuskan peranan mereka dalam beberapa bidang, ia akan terus berusaha untuk mewujudkan bidang strategik yang utama. Syarikat itu tak menyatakan di bahagian mana pengurangan pekerja yang akan dilakukan. Tetapi Bloomberg melaporkan lebih awal bahawa syarikat itu merancang untuk menghapuskan jawatan dalam beberapa sektor kejuruteraan. Microsoft memaklumkan pengurangan pekerja akan selesai sebelum akhir suku ketiga. Microsoft akan mula memaklumkan pemecatan beberapa pekerja yang dengan segera sementara yang lain akan dimaklumkan dalam beberapa bulan akan datang. Pekerja Amerika Syarikat yang terkesan akan menerima gaji penambatan kerja penyambungan pelindungan kesihatan selama 6 bulan, pengiktirafan saham yang berterusan selama 6 bulan, perkhidmatan untuk bertukar kerjaya dan 60 hari notis sebelum tamat kerja. Di luar Amerika Syarikat, Microsoft akan mematuhi undang-undang mengikut lokal mengikut tempatan. Microsoft tidak memberikan perincian perubahan kepada portfolio hartanah mereka, tetapi Puget Sound Business Journal melaporkan bahawa syarikat itu merancang untuk menutup beberapa pejabat dan memindahkan pekerja ke lokasi yang lebih padat. Pemotongan kerja ini adalah tindakan yang diperlukan bagi Microsoft untuk menyesuaikan diri dengan persekitaran ekonomi yang semakin suram. Ini adalah tindakan yang diambil oleh ramai syarikat teknologi besar yang lain dalam beberapa bulan yang lalu termasuk Amazon dan Salesforce. Walaupun ini adalah adalah berita yang tidak menyenangkan bagi pekerja yang terjejas, Microsoft menegaskan bahawa ia akan terus mewujudkan jawatan dalam bidang-bidang strategik utama dan akan memberikan faedah yang baik kepada pekerja yang dipecat. Tuan-tuan dan puan-puan, situasi getil kita jangka akan terus melanda dunia sepanjang tahun 2023. Ini adalah sedikit nasihat ikhlas daripada saya. Pertama, kita kena kurangkan kos perbelanjaan. Dahulukan perbelanjaan penting dan kurangkan perbelanjaan yang tidak penting ataupun tak perlu. Pandai bezakan kehendak dengan keperluan Yang kedua, tingkatkan pendapatan dengan mencari peluang-peluang baru untuk menambahkan side income bagi mengembangkan duit simpanan yang ada Yang ketiga, simpan duit yang ada dengan baik dan elakkan daripada membuat pinjaman yang tak perlu Yang keempat, jika anda masih bekerja teruskan bekerja dan elakkan kehilangan sumber pendapatan utama. Yang kelima, buat penilaian risiko dan elakkan dari melabur dalam instrumen yang terlalu berisiko. Lagi-lagi pula, ada kena berhati-hati dengan scam. Itulah satu benda yang langsung tak masuk akal. Yang keenam, tingkatkan ilmu kewangan dengan belajar dari pakar-pakar kewangan untuk mendapatkan nasihat yang baik dalam pengurusan kewangan. Sama-sama kita harungi tahun ini dengan pendekatan dan tindakan yang lebih bijaksana. Sebut pasal belajar dari pakar-pakar kewangan, anda yang tengok video ni dah subscribe ke belum YouTube channel ini? Kalau belum, subscribe supaya anda tak terlepas video-video berkaitan ekonomi dan kewangan daripada saya. Beralih ke berita seterusnya. TT Vision Holdings Berhad melonjak 276% kenaikan daripada harga penawaran pada hari pertama dia listing. Inilah antara kelebihan IPO. TT Vision Holdings Berhad adalah satu IPO yang baru disenaraikan di Bursa Malaysia. Dia menunjukkan persembahan yang cemerlang pada hari pertama dia di S-market Bursa Malaysia pada Rabu 18 Januari 2023. Pembuatan peralatan mesin penglihatan itu ditutup pada harga RM1.28 pada hari dagangan pertama dengan kenaikan sebanyak 276% dari harga tawaran awam perdana IPO atau Initial Public Offering dia iaitu pada harga rm sen. Siapa yang apply berjaya dapat pada harga rm sen. Hari Rabu 18 Januari dia ditutup pada harga RM1.28. Banyak tu perbezaan dia. Ini menjadikannya saham yang baru disenaraikan menjadi saham kedua terbaik dalam tempoh 3 bulan selepas ECA Integrated Solution Berhad. Saham itu melonjak ke paras tertinggi harian RM1.70 dalam masa 30 minit pertama dan berjaya kekal di atas RM1 untuk hari dia didagangkan. Hari dia disenaraikan tu. TT Vision adalah saham yang paling aktif diperdagangkan di Bursa Malaysia dengan jumlah dagangan sebanyak 155 juta unit saham yang mana amount tersebut sama dengan 1 3 daripada modal saham yang dikeluarkannya iaitu sebanyak 468 juta unit saham. Ketua Eksekutif dan Pengarah Eksekutif TT Vision, Gun Kun Yin berkata, selama 21 tahun yang lalu, pengasas dan pengurusan senior utama telah bekerja tanpa lelah untuk mengembangkan TT Vision Holdings Berhad menjadi seperti hari ini. Kami bercadang untuk terus mengembangkan syarikat kami ke tahap yang lebih tinggi dan meningkatkan saham pasaran kami di pasaran-pasaran semikonduktor, optoelektronik dan sel suria yang lain seperti Amerika Syarikat, Jerman, Korea Selatan, China dan Malaysia. Kumpulan ini terlibat dalam pembangunan dan pembuatan peralatan mesin penglihatan serta penyediaan produk dan perkhidmatan yang berkaitan di mana peralatan mesin penglihatan digunakan terutamanya untuk pemeriksaan optoelektronik, sel suria, komponen solid, IC serta dalam peralatan yang dikendalikan penglihatan. Aktiviti perniagaan syarikat ini termasuk reka bentuk peralatan dan pembangunan perisian. Gun positif terhadap prospek kumpulan tersebut dengan menyatakan bahawa pembukaan China adalah penting bagi TT Vision manakala pertumbuhan fotovoltaik PV dalam beberapa tahun akan datang akan berterusan. IPO ni dia melibatkan saham awam sebanyak 84.5 juta saham baru dengan mengutip 28.73 juta ringgit Malaysia dan tawaran untuk jualan 10.5 juta saham sedia ada kepada pelabur yang terpilih dengan nilai 3.57 juta ringgit melalui private placement daripada 28.73 juta ringgit Malaysia dana yang dijangka dikutip dari isu awam kumpulan ini membahagikan 37% untuk modal kerja atau working capital dan 27.85% untuk perbelanjaan penyelidikan dan pembangunan R&D serta 20.88% untuk pembayaran balik pinjaman bank RM276 6% kenaikan. Banyak ke? Ha, jom kita cuba kira. Jika anda dapat 5,000 unit dengan harga 34 sen sesaham dan anda jual pada harga penutup RM1.28, sen, secara kasarnya anda dah dapat buat keuntungan melebihi RM4,500 daripada penyenaraian ini. Ada ke dalam kalangan anda yang dapat IPO TT Vision Holdings Berhad ni? Jika ada, Alhamdulillah. Tanya saya ucapkan. Bagi yang memohon tapi tak dapat, macam saya jangan risau. Banyak lagi IPO yang akan disenaraikan di pusat Malaysia pada tahun ini. Saya doakan anda semua dimurahkan rezeki dan berpeluang mendapat keuntungan yang berlipat kali ganda seperti ini. Anda tahu tak nak mohon IPO ni? Anda kena ada akaun CDS. Jika anda belum ada akaun CDS, anda bolehlah layari akauncds.com untuk daftar akaun CDS di bawah saya sebagai remizer anda. Ekspor Malaysia naik 25% pada tahun 2022. Dagangan Malaysia pada tahun 2022 melebihi 2 trilion ringgit Malaysia untuk tahun kedua berturut-turut dan mencatatkan pertumbuhan yang paling cepat sejak tahun 1994 dengan ekspor bertambah 25% ke RM1.55 trilion. Import melebihi RM1 trilion untuk kali pertama naik sebanyak 31.3% kepada 1.29 trilion. Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Tengku Datuk Seri Zafrul Aziz berkata surplus perdagangan meningkat 0.6% ke 255 bilion ringgit Malaysia menunjukkan tahun 11 perdagangan yang ke-25 berturut-turut sejak 1998. Beliau memberitahu bahawa ini adalah bayangan positif bahawa prestasi perdagangan negara bergerak ke atas ditingkatkan oleh permintaan luar yang lebih tinggi dan harga komoditi yang kuat. Dari segi pasaran, ekspor kepada rakan-rakan dagang yang utama, terutamanya ASEAN, China, Amerika Syarikat, European Union dan Jepun telah mencatatkan rekod baru perdagangan dengan rakan dagangan yang penting dan strategik Malaysia iaitu ASEAN naik 34% ke 772 bilion ringgit Malaysia dari tahun sebelumnya. Zafrol berkata pertumbuhan ekspor yang signifikan juga dicatat dalam pasaran yang sedang berkembang terutamanya Mesir, Sri Lanka, Mozambik, Papua New Guinea, Togo, Djibouti dan Afghanistan. Sementara ekspor kepada rakan dagangan perjanjian perdagangan bebas ataupun FTA mencatat nilai yang tertinggi setakat ini. Ekspor dari sektor pembuatan, pertanian dan pelombongan mencatatkan rekod tertinggi dalam sejarah. Pertumbuhan itu didorong oleh ekspor yang kukuh melibatkan produk elektrik dan elektronik, produk petroleum, gas asli cecair, minyak sawit dan produk berasaskan minyak sawit, petroleum mentah serta mesin, peralatan dan komponen. Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri, MITI, berkata dalam kenyataan yang sama bahawa untuk Disember 2022, perdagangan Malaysia tetap kukuh dengan perdagangan ekspor dan import mencatat rekod baru untuk bulan itu. Dalam jangkaan 2023, MITI menjangkakan prestasi perdagangan Malaysia akan tumbuh dengan kadar yang lebih perlahan seiring dengan jangkaan oleh Organisasi Perdagangan Dunia WTO World Trade Organization yang menjangka perdagangan global akan tumbuh 1% sahaja. Katanya lagi, permintaan yang berterusan untuk barang-barang buatan terutamanya produk elektrik dan elektronik akan menyokong pertumbuhan perdagangan kerana kemajuan teknologi. Itu sahaja yang dapat saya kongsikan dengan anda dalam video kali ini. Adakah anda suka video-video daripada saya ni? Cuba anda tulis pandangan anda berkaitan dengan video ini ataupun berita yang saya sampaikan pada hari ini. Jika anda suka, jangan lupa tekan butang subscribe dan butang loceng agar anda tak terlepas video seterusnya daripada saya. Jumpa lagi. Assalamualaikum.